Hai, menang ni. Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Hai, hai semua. Terima kasih kepada anda yang dah bersama dengan saya. Dan seperti biasa, bersama saya lagi, Cikgu Tini. Mestinya kami di Tizaza sentiasa sharekan ilmu-ilmu yang bermanfaat untuk anda semua. Terutama sekali dalam bidang jahitan dan juga fashion. Okay, so untuk hari ini kita akan share kepada anda cara bagaimana untuk kita hasilkan seluar palazzo. Maksudnya hari ini adalah hari untuk sesi menjahit pula. Saya akan tunjukkan, sebenarnya dia mudah saja. Tak sampai 10 minit kita boleh siapkan sehelai palazzo. Nanti saya akan tunjukkan macam mana cara pantas untuk kita jahit palazzo. Kat sini saya pun ada nampak tau nama-nama baru. Kepada anda yang baru bersama Tizaza, yang baru mengenali Tizaza, okay, anda boleh tekan button like. Anda boleh like page Tizaza untuk anda belajar lebih banyak lagi. Sebab apa? Kami dekat Tizaza, insyaAllah setiap hari kita akan live. Kita akan ajar anda dalam sesi di dalam page, okay, secara percuma saja. So anda akan dapatlah, orang kata apa, ilmu-ilmu berkenaan dengan bidang jahitan. Okay? Okay. Sebelum kita nak jahit, kita kena pasang benang, benang atas, benang bawah. So, bila kita nak jahit ni, kita kena tengok warna kain. Macam saya, warna kain saya dia grey. Nampak? So, kita kena pakai benang yang sama, warna grey kat sini. Kena pakai benang yang warna sama. Okay, so saya pasangkan benang dulu, benang atas, benang bawah. Okay, barulah kita boleh jahit. So, bila nak pasang benang bawah ni, kalau boleh pastikan benang bawah ni cukup lah. Tak nak nanti bila dah habis, baju masih ada lagi yang perlu kita jahit ataupun seluar masih ada lagi yang kita nak jahit tapi benang dah habis, so kita kena pasang semula. Kalau boleh, kalau cukup, so kita menjimatkanlah masa. Okay, so kita pasang benang bawah. Hari ini saya akan tunjukkan sekali macam mana cara nak buat poket sisi. Tapi saya tunjuk untuk sebelah je lah. Siapa yang nak buat kedua-dua belah untuk poket boleh. Cara dia sama, cara untuk jahit poket dia sama, so saya tunjukkan sebelah saja. Hari ini kita akan jahit sampai siap. So, kejap lagi saya tunjuk. Seluar tu pastikan anda dah siap jahit tepi lah. Semua. Semua bahagian. Keliling tu perlu jahit tepi. Okay, saya pasangkan benang. Right. Okay. Adakah anda dah bersedia? Saya dah bersedia kat sini. Adakah anda dah bersedia? Yang mana belum share, syarat dia anda kena share. Moga-moga dengan cara anda share, berkat ilmu yang anda dapat, senang lekat kat kepala dan anda dapat buat dengan mudah. Keberkatan tu penting. So, anda boleh sharekan. Okay, so jom kita mula. First kali saya nak tunjukkan, ini adalah seluar bahagian depan. Pastikan anda tahu mana bahagian depan, mana bahagian belakang. Okay, kalau cawat ni, cawat yang dia lebih pendek, ini adalah bahagian depan. Okay, ada dua keping. Pastikan anda jahit tepi semua bahagian. Bawah ni pun jahit tepi. Atas tepi sisi semua jahit tepi. Ada dua keping untuk bahagian depan. Okay. Kemudian ada dua keping juga untuk bahagian belakang. Macam mana kita tahu ni bahagian belakang? Sebab cawat untuk bahagian belakang dia lebih panjang. Dekat sini. So anda boleh tengok lah, anda boleh bezakan. Okay. Ni untuk bahagian belakang. Kejap saya bezakan depan dengan belakang. Okay, yang ni untuk bahagian belakang. Nampak tak beza dia? Depan dengan belakang. Okay, nampak tak? Kalau yang bahagian depan, dia lebih pendek. Bahagian belakang dia panjang, nampak tak? Dia panjang kat sini. Alright, ini adalah bahagian belakang, yang ini adalah bahagian depan. Okay, anda ambil dulu bahagian depan. Bahagian belakang ni ketepikan. Okay, bahagian belakang ni anda ketepikan. So, saya ambil bahagian depan dulu. Bahagian belakang ketepikan. Okay, ini adalah bahagian depan. So, saya ambil satu bahagian. Pastikan tahu yang mana depan, mana belakang. Kalau macam saya suka tanda. Yang tanda ni adalah bahagian belakang. Sebab tu pentingnya tanda, kita tak nak nanti tertukar. So, kat sini pun saya tanda. Saya tahu ini adalah bahagian belakang. So, saya ambil satu bahagian depan. Dekat sini. Bahagian yang satu lagi ni anda ketepikan dulu. Sebab apa? Sebab kita mula-mula sekali untuk kita buat palazzo, siapa yang nak buat poket. Pertama sekali, step pertama sekali anda kena jahit poket dahulu. Okay? Jahit poket dahulu. So, ini adalah kantung poket dia. Saya dah jahit tepi. Okay, kantung poket ni pun anda boleh jahit tepi. Bahagian atas tak payah.
Bahagian atas tak perlu jahit tepi sebab yang ni nanti kita akan sorok pada band pinggang nanti. Clear eh? Alright, so jom kita mula. Pertama sekali anda kena jahit pada bahagian poket dia. Alright. Memandangkan untuk bahagian seluar kita dah sekali dengan band pinggang. Masa kita nak jahit poket, kita kena turunkan 2 inci. Ini bahagian depan eh? Bahagian cantik. Ini bahagian belakang. Bahagian yang tak cantik. Pastikan anda letak bahagian cantik dekat atas. Macam ni. Alright. Kemudian kita ambil tadi 2 inci. 2 inci tanda. Sebab apa? Inilah tempat mula kita nak letak kantung poket. Ini kantung poket. Okay. So anda letakkan. Alright. Anda letakkan kantung poket dekat tempat yang anda dah tanda 2 inci ni. Letak dan penitikanlah. Okey, boleh penitikan. Penitikan kat sini. Alright. Kemudian daripada tempat yang kita dah tanda ni tadi, kita dah penitikan. Daripada jarak. Tengok betul-betul eh. Jarak kantung poket ni, kita turunkan 1 inci. Daripada sini ke sini, turunkan 1 inci. Tanda dengan kapur. Turunkan 1 inci. Tanda dengan kapur. Ha, macam ni. Boleh eh? Jelas? Nampak? Okey, kemudian daripada yang kita dah turunkan kat sini, barulah kita akan mula jahit. Cara dia macam mana? Ha, ni permulaan kita akan buat kantung poket. Okey, untuk kita punya mulut poket, panjang mulut poket adalah 5 inci tanda. Daripada tempat yang kita tanda 1 inci ni, ke bawah tanda 5 inci. Okey, nampak? Ha, dan kita akan start jahit. Daripada hujung ni ke sini 1 inci adalah basi dia. Okey, basi dia. Ha, dekat sini pun sama. 1 inci basi dia. Okey, so kita akan jahit daripada sini. Daripada sini kita akan buat petak eh. Daripada sini jahit ke bawah sampai sini. Okey, so jom kita buat. Okey, jahit macam ni. Ini untuk cara jahit poket eh. Kat sini masa kita nak mulakan jahit, matikan jahitan. Okey, sampailah 1 inci. Okey, bawa ke bawah. Pastikan 1 inci eh. Kalau kurang daripada 1 inci, jahit lagi. Satu tapak. Okey, dah cukup 1 inci. So, kita jahit ke bawah pula. Okey, jahit ke bawah sampai dekat tempat yang kita tanda. Okey, so sampai dekat tempat yang kita tanda, dah jahit sampai habis. Okey, jahit sampai habis, matikan jahitan. So, hasil dia kita dapat begini. Alright. Okey, buang eh. Terus benang-benang yang tak nak ni, kita buang terus. Okey, so kemudian anda boleh tengok dekat sini. Okey, so bila kita dapat jahitan macam ni, anda boleh snapkan eh, atas dengan bawah. Snapkan dekat bawah. Betul-betul sampai penjuru jahitan tu. Ha, jangan sampai terputus benang. Betul-betul dekat penjuru jahitan. Sebelah atas ni pun sama. Betul-betul dekat penjuru jahitan. Ha, jangan sampai terputus benang eh. Ha, lagi anda dapat betul-betul dekat penjuru jahitan, lagi cantik jahitan anda. Alright, nampak? So, bila kita dah dapat hasil macam ni, kita terbalikkan. Ha, terbalikkan kain kantung poket ni. So, dia akan jadi macam ni. Nampak tak? Dia akan jadi begini. Kantung poket tu bawa ke dalam. Tak? So, hasil dia nak jadi macam ni. Okey. Kemudian, kita akan jahit satu tapak pada bahagian yang kita dah jahit ni tadi. Tindih satu tapak mesin. Sama juga, kita akan tindih daripada mula yang kita jahit ni, jahit sampai bawah. Okey. So, kita jahitkan dulu satu tapak mesin. Okey, satu tapak mesin. Kejap dia sebenarnya jahit untuk bahagian palazzo ni. Okey. So, kita jahitkan. Pastikan jahit dengan kemas eh. Betul-betul dekat jahitan tu anda boleh jahit dengan kemas satu tapak mesin. Tindih dia. Okey. Alright.
Matikan jahitan jangan lupa. So jahit satu tapak mesin. Kat sini pun sama. Satu tapak mesin, jahit ke bawah. Nampak? Alright. Okey, sampai bawah. Kat bawah ni pun sama, satu tapak mesin. Kalau kurang, anda anjakkanlah lagi satu mata jahitan. Macam tu. So, pastikan kita dapat satu tapak mesin. Matikan jahitan. Okey. So, hasil dia macam ni. So, ini hasil dia. Dapat? Mudah saja. Okey. So, ini hasil dia. Alright. So, bila kita dah jahit dah pada bahagian ni. Ini adalah bahagian depan eh. Kita akan jahit pula bahagian kantung poket. Dekat bawah ni. Okey. Kita akan jahit kantung poket dekat sini. So, jahit bahagian kantung. Matikan jahitan. Jahit je ikut bentuk kantung kita tu. Kantung bahagian bawah eh. Ikut je bentuk kantung kita. Sampai hujung, matikan jahitan juga. Okay, so dah siap dah jahit bahagian bawah kantung. Kena jahit. Kalau tak jahit nanti, simpan duit habis. Duit jatuh. Bocor. Rupanya kita tak jahit bahagian kantung dia. Kemudian, bila dah jahit, anda boleh terbalikkan semula. Macam tu. Nampak? So, bahagian ni kemaskan. Alright. So, dia akan jadi begini. Ini bahagian depan. Okay, bahagian belakang macam ni. Bahagian belakang. Belakang kantung. Okay, nampak tak? Ini bahagian belakang kantung eh. Boleh eh? So yang ni nanti ratakanlah, kemaskan dia, keluarkan kain. Ataupun kalau nak tindih atas ni pun boleh. So dia lebih kemas dan juga lebih tahan. Dia lebih tahan lah, tahan lama. So kemaskan dan samakan bahagian kantung ni. Samakan bahagian kantung. Alright. Dah. Okay, nampak? Kita dah samakan bahagian kantung. Penitikan. Lebih mudah kalau anda penitikan supaya dia tak lari eh. Nanti bila kita tak nak, nanti dah siap tiba-tiba tengok. Alamak, lari pula bahagian belakang dah. Kena buka balik. Kita tak nak buka balik kan. So, anda boleh penitikan. Macam ni. Bahagian bawah dia pun penitikan. Dekat sini. Penitikan juga. Nampak? So, lagi satu. Bawah sekali ni pun penitikan. Okey. Penitikan. Alright. So, bila dah dapat macam ni, pastikan anda dapat macam yang saya tunjuk ni. Ambil pula bahagian belakang. Satu keping. Bahagian belakang. Satu keping. Okey. Bahagian belakang. Pastikan yang ini bahagian cantik. Bertemu cantik. So, bahagian belakang ni anda kena tengok mana depan, mana belakang. Okey. Kena tengok mana depan, mana belakang. Jangan tersalah. Jangan tersalah ambil pula. Okey. Pastikan. Yang ni bahagian belakang. Alright. Dia punya cawat sebelah ni. Jangan terbalik pula eh. Ni cawat dia. Okey. So pastikan cantik bertemu cantik. Ini bahagian belakang tau. Ini bahagian belakang. Tapi pastikan sama. Sama orang kata apa. Kalau sebelah kiri. Sebelah kiri. Kalau yang kanan sebelah kanan. Alright. So yang ni cantik bertemu cantik. Kita akan jahitkan. Okey, kita akan jahit mula daripada atas. Basi 1 inci. Okey, saya pergi cepat sikit eh. Basi 1 inci. Mudah saja kan? So, saya pergi cepat sikit. Basi dekat sini 1 inci. Matikan jahitan. Okey, so kita jahit. Basi mesti 1 inci. Okey, basi mesti 1 inci. Okey, so masa jahit dekat sini, dekat sini kan ada dia punya bahagian mulut tu. Jangan pula kita jahit mulut dia. Mulut dia ni kita tolakkan sikit ke dalam.
Kita tak nak jahit mulut dia. Kalau kita terjahit mulut dia, nanti kena buka balik. Mulut dia tu tolak ke dalam sikit. Okey. Jahitkan, kena jahit sampai habis ya, sampai bawah labu seluar. Okey, sampailah ke labu seluar. Okey, sampai ke labu seluar, pastikan dia sama paras. Pastikan dia sama. Jangan ada yang terlebih eh. Pastikan dia sama paras, jahit sampai habis. Macam tu. Senang je. Nampak? Sampai bawah mesti sama paras. Matikan jahitan last kali. Nanti siapa nak buat poket, selesaikan dululah poket. Okey, kalau nak buat kedua belah, maknanya selesaikan dulu poket kedua-dua belah. So, saya buka balik peniti ni. Okey. So, hasil dia begini. Ini hasil dia. So, kat sini adalah poket dia. Nampak? So, hasil dia akan jadi kemas lah. Ni mulut poket, boleh seluk. Boleh seluk. Sebab tu saya cakap dalam dia mesti 13 inci. Siapa yang tak tengok live semalam, boleh tengok live semalam cara kita potong kain. Okey, so lepas dah siap dah jahit bahagian poket, kita akan jahit pula bahagian sisi satu lagi dekat sini. Okey, kita jahit bahagian sisi satu lagi. So kita jahitkan. Tadi kita dah jahit sisi sebelah ni, sekarang ni kita akan jahit sisi sebelah lagi. Jangan pula jahitkan, jahit daripada syawat . Syawat tu tak perlu jahit lagi. Kita jahit bahagian sisi satu lagi ni. Basi sama juga 1 inci. 1 inci dekat sini. Tengok basi betul-betul 1 inci dan jahitkan. Matikan jahitan. So kita jahit sampai habis. Okey, jahit sampai habis. Okey, dekat bawah ni kita matikan jahitan. Alright. So kita dah jahit dah kiri dengan kanan. Dan kita ambil bahagian satu lagi. Kiri dengan depan dengan belakang satu lagi. Okey, yang ni kita boleh ketepikan dulu. Okey, kita ketepikan dulu, kita ambil bahagian yang satu lagi ni. Depan dengan belakang. So yang ini adalah bahagian belakang. Kena tengok mana depan mana belakang. So yang kat sini saya dah tanda. Pastikan depan berada di atas, belakang letak dekat bawah. Okey. Dan yang satu lagi ni pun sama. Pastikan cantik bertemu cantik. Cantik bertemu cantik. Dan kita jahitkan bahagian sisi dekat sini. Sisi. Jahit daripada atas sampai bawah. Ni bahagian sisi yang saya jahit ni. Masih 1 inci. Jahitkan, matikan jahitan dan kita jahit daripada atas sampai bawah. Selesaikan dulu bahagian sisi. So kita jahit. Sampai bawah, habiskan. Sampai bawah, matikan jahitan. Okey. Ini bahagian sisi . So kita jahit bahagian sisi sebelah lagi. Okey, dah siap dah kita jahit bahagian sisi dia. Nampak tak? Daripada atas sampai bawah. Kemudian kita jahit sisi sebelah lagi dekat sini. Cawat jangan kacau lagi . Cawat jangan kacau. So kita jahit bahagian sisi sebelah lagi daripada atas ni, jahit sampai bawah. Cawat biarkan, nampak tak? Ni bahagian cawat ni tinggalkan dahulu. So kita jahit. Basi sama 1 inci. Basi sama 1 inci. So kita jahitkan. Basi 1 inci . Okey, matikan jahitan dan kita akan jahit. Sampailah bawah labu seluar. Sampai ke labu seluar. Okey.
Right, dah siap. Okay, so kita dah siap jahit kedua-dua bahagian. Okay, ini bahagian satu dan ini bahagian sebelah lagi, kiri dan kanan. Yang sebelah ni saya buat poket lah. Kalau anda nak buat dua-dua poket, boleh buat kedua dua poket. So, bila kita dah jahit, boleh tak tunjuk kamera ni? Tak nampak dah sini bahagian mana nak jahit kamera ni. Okay, so nampak tak hasil dia jadi macam ni. Ni bahagian yang kita dah jahit dengan kantung, nampak? Okay, ni kita dah jahit dengan kantung. Yang saya jahit tadi bahagian sisi dekat sini. Bahagian sisi dekat sini. Dan juga bahagian sisi satu lagi. Ini kita panggil sisi . Jahit kiri dan kanan. Basi 1 inci. So, buat kedua-dua bahagian dahulu. Satu lagi ni pun sama. Jahit sisi sebelah kiri, jahit sisi sebelah kanan. Dia punya cawat ni kemudian. Jangan pula jahit daripada cawat sampai bawah. Salah. Okay, so jahit bahagian sisi saja. Seterusnya barulah kita jahit bahagian cawat. Bahagian cawat ni kita akan mula cantumkan daripada bawah cawat ni. Cantuman depan dengan belakang. Nampak tak yang ni? So kita akan mula daripada yang dekat jari saya ni dekat sini. Okay. So kita tengok cawat dia. Okay. Yang ni pun sama. Celah kangkang orang panggil kan. Celah dia punya bahagian bawah. So yang ni pun sama. Pastikan cantik bertemu cantik. So kita samakan dekat bahagian jahitan ni dulu. Okay. Kita samakan penitikan. Betul-betul sama. Kemudian dia punya basi ni mesti buka. Jangan tertutup. Basi mesti buka. So, kita samakan dulu. Anda boleh samakan dan kemudian ambil peniti. Penitikan. Okay, kat sini saya buka. Kemudian samakan dia. Okay, kita samakan. Penitikan . Dah sama tu penitikan. Alright. Kita penitikan. Nampak? Mula daripada bawah cawat antara depan dengan belakang. Dia akan jadi macam ni. Pastikan depan, cawat depan mesti dengan cawat depan. Cawat belakang mesti dengan cawat belakang. Jangan pula satu depan satu belakang. Maknanya salah dah tu. Cawat belakang dengan cawat belakang. Okay, dia mesti sama panjang. Kalau anda tengok bila anda cantum dia tak sama panjang, maknanya terbalik. Okay. Cawat depan dengan cawat depan. Nampak? So barulah boleh kita jahit. Kita akan jahitkan daripada cawat depan terus sampai ke cawat belakang. Okay, terus sampai ke cawat belakang. So, jom kita jahit. Basi setengah inci sahaja. Okay. Basi setengah inci sahaja. So, jom kita jahit. Senang sahaja. Basi setengah inci dan matikan jahitan. Okay, matikan jahitan dan kita jahitkan. Sampai dekat tengah cawat ni, kita boleh buat ekor sotong. Okay, sampai kat tengah cawat, kita buat ekor sotong. Okay, ekor sotong tu kita lipatkan ke bawah. Bahagian bawah ni pun sama. Kita lipatkan ke bawah. Tu nama dia ekor sotong. Okay. Sebelah lagi ni pun sama. Kita buat ekor sotong. Okay, bawah ni pun sama. Lipat ke bawah buat ekor sotong. Okay, clear . Dan jahit sampai habis. Jahit sampai habis. Dan last sekali, matikan jahitan. Okay, matikan jahitan. Okay, so jom kita tengok hasil dia. Tukar kamera. Okay, nampak? Ini dia hasil dia. Palazzo kita dah nak hampir siap. Okay, ni bahagian cawat yang kita dah jahit tadi. Nampak? Okay, boleh buka balik jarum. Jangan lupa kat kata cucuk. Alright? So, ini dia. Okay? Anda boleh nampak dekat sini. Mana depan, mana belakang. Yang cawat labu ni adalah bahagian belakang. Yang ini adalah bahagian depan. So, yang ni kantung dia. Okay? Alright. So, sebelum kita nak jahit pinggang, pastikan anda jahit dulu bukaan bawah kaki. Bawah kaki ni, okay, anda boleh lipatkan 1 inci. Sebab kita lipatkan dia 1 inci. Alright? So, jom kita jahit. Selesaikan dulu bahagian bawah. So, jom kita jahit bahagian bawah dia. Ini bukaan kaki . Bukaan kaki ni kita lipat 1 inci. Sebab masa kita
Buat pola. Ingat tak masa kita buat pola tu, kita ambil terus labuh seluar, kan? So kita lipatkan 1 inci untuk kita hilangkan semula dia punya basi bawah ni. 1 inci dan kita jahitkan. Alright, kita jahitkan. Kain yang saya gunakan ni adalah kain cotton, cotton Toyobo. Cotton ni dia memang sedap pakai, tak panas, kemudian dia lembut je dan mudah diuruskan, okey? Right, so kita buka. Bila sampai dekat bahagian cawat ni, cawat pula, bahagian basi ni, bukakan basi tu. Okey? Jangan dia terlipat. So, kita bukakan basi dia, jahit. Dan kita habiskan. Okey, kita habiskan. Sampai tempat yang kita mula tadi. So, kita matikan jahitan. Okay. Sampai tempat yang kita mula tadi, kita matikan jahitan. So, yang ni kita buangkan terus. Dan jahit sebelah lagi. Okay. Buka seluar sebelah lagi ni pun kita jahit dulu. Last kali nanti baru saya tunjuk macam mana cara nak jahit bahagian pinggang. So, yang ni satu lagi kita jahit bahagian bukaan bawah kaki. Lipat 1 inci. Dekat basi ni mesti kena buka. Lipat 1 inci. Jahitkan. Ini pun samalah. Tempat dekat bahagian basi ni, kita mesti kena buka kan dia. Alright, so kita jahitkan. Sampai dekat tempat kita mula tadi, matikan jahitan. Alright, so siap bahagian bukaan kaki. Dan last kali kita akan jahit bahagian pinggang. Pinggang. Okay, so kita jahit pula bahagian pinggang. Sebelum jahit bahagian pinggang ni, katung poket ni pastikan dia sama paras tau. Sebab kita dah buat band pinggang sekali. Okay. Tadi masa kita mula jahit tadi dekat sini, band pinggang. Daripada paras band pinggang ni kita turunkan 2 inci. So dekat sini pun kita akan turunkan 2 inci. Dekat sini. Okay, kita turunkan 2 inci. Boleh penitikan. Okay, kita penitikan. Peniti bahagian depan saja, jangan pula dengan belakang. So, ni pun kita penitikan. Okey, dan kita boleh jahit bahagian dia punya pinggang. Untuk bahagian pinggang, tukar kamera. Okey, kita akan jahit bahagian pinggang. Saya suka mula daripada bahagian cawat belakang dekat sini. Kita mula daripada cawat bahagian belakang. Cara untuk kita ambil ukuran, berapa ukuran pinggang yang kita nak ambil, pastikan ukuran pinggang tolak dengan 3 inci. Contoh, macam ukuran pinggang yang saya nak buat ni adalah 32 tolak 3 inci. Dia akan jadi 29. Kita tak boleh terus ambil 32. Nanti dia tercabut ataupun dia mudah terbuka. Bila tarik sikit, terus terbuka. Sebab getah ni dia memeri. So, kita kena tolak 3 inci. So, contoh macam pinggang yang saya nak buat ni 32 tolak 3 inci jadi 29. So, saya ambil 29 getah. Mesti kena tolak 3 inci 29. Okey, 29. Okey. So, panjang getah mesti 29. Dekat sini. Alright. So, getah ni tadi kita lipatkan dia macam ni. Okey, dan kita tindihkan dia lebih kurang dalam. Dekat sini suku inci. Bahagian depan ni pun suku inci. Okey, ataupun paling lebar pun setengah inci. Okey, kita cantumkan dia. Pastikan cantuman kita tu kuat. Okey. Cantum dia. Tak kisahlah anda nak jahit macam mana. Nak jahit N ke Z ke terpulang. Pastikan dia hukum. Macam tu. Jahit banyak kali. Okay. So, ini hasil dia. Alright.
Kemudian tadi macam saya cakap, pastikan kita mula jahit mula daripada bahagian belakang. Ha, dekat sini. Syawat bahagian belakang ni. Ha, bukakan dia dan kita akan mula jahit daripada sinilah. Alright, kita akan mula jahit daripada sini. Cantuman getah tadi kita letak macam ni. So kita lipatkan dia. Boleh nampak eh? Clear? So kita lipatkan dia ke dalam. Pastikan tutup getah ni. Dan jahit. Ha, dekat sini kita matikan dulu. Jahit matikan. Alright. Okay. So masa kita nak jahit ni, jangan jahit getah. Ha, kalau kat sini tak apa. Okay. Kita tak nak dia bergerak kan. So dekat bahagian bawah ni, jangan terjahit getah. Jangan jahit getah. Kalau tak nanti, bila kita nak tarik, tak boleh. Dah kena buka sikit. Kita boleh rasa dengan jari, jahit bawah getah. Okay. Jahit bawah daripada getah. Okay, so kita jahitkan. So teknik ni, newbie pun boleh buat. So kepada newbie yang baru nak belajar, so boleh buatlah seluar palazzo ni. Senang saja. Bila nampak dekat bahagian basi ni, kita mesti bukakan dia. Ha, yang ni. Bila sampai dekat bahagian basi, mesti bukakan dia, barulah kita boleh jahit. Ha, ni kita dah nak sampai poket ni. Okay, kita jahitkan. Alright. Ha, nampak tak? Ini dekat bahagian poket. Okay, kita tindih atas poket ni. Ha, pastikan jarum ni buka lah. Kalau patah jarum kan. Ha, so kita buka jarum tu, kita jahitkan. Okay. Ha, so bahagian kantung tu kita dah tutupkan dia. Ha, ni cara jahit getah. Sebenarnya dia adalah antara salah satu cara lah untuk kita jahit getah. Nak jahit getah pun sebenarnya ada macam-macam cara. Ha, ni salah satu cara. So, nanti insyaAllah next live kita akan tunjuk cara yang lain pula. Okay. So nampak tak kat sini getah ni dah tinggal sikit dan susah nak tarik kan? Ha, susah kita nak jahit. So anda boleh letakkan jarum. Pastikan kena letak jarum. Angkat tapak. Barulah anda boleh tarik getah ni. Ha, bila anda tarik, anda rasa dia smooth je, mudah je. Bermaksud anda jahit dengan betul lah. Anda tak terjahit getah. Kalau anda tarik tapi anda rasa macam dia tak boleh pergi, itu ha, bermakna anda terjahit bahagian getah dia. Ha, yang ni anda tarikkan dia. So kita jahit lagi. Jahit sampai habis. Bila nampak bahagian basi ni, buka. Okay, bukakan dia. Dan kita jahit. Okay, kita jahitkan. Sampailah habis. Sampailah tempat yang kita mulakan tadi. Okay, sikit saja lagi. Banyak semua ni. Okay, kita habiskan eh. Ha, nampak bahagian-bahagian ni kan? Terus buangkan. Nampak tak yang ni? Sama juga, letakkan jarum, angkat tapak dan tarik. Ha, tarikkan. Sampailah sebab kita nak habiskan bahagian ni. Tarikkan. Sikit saja lagi. Okey. Dan jahit. Jahit sampai habis. Jahitkan sampai habis. Okay. So bila dah habis, matikan jahitan. Ha, matikan jahitan. So inilah dia hasil dia. Kita tunjuk sekejap lagi. Ha, yang getah ni tariklah. Bagi dia sekata. Bagi dia sama. So kita tarikkan dia. Okay. Bagi dia sama. Tarikkan dia. Bagi dia sama.
tarik lagi. Nampak? So ini hasil dia kamera. Okay, so ini bahagian cawat dia. Tadi saya nampak ada yang cakap. Ha, nampak tak ni? Okay, inilah hasil seluar palazzo kita. Kenapa? Cikgu, kenapa saya jahit seluar hujung kaki bahagian cawat suka terangkat? Oh, kenapa dia suka terangkat? Dia sebenarnya macam ni. Sebab itulah pentingnya bahagian cawat, bahagian yang dekat tengah ni, nampak tak kat sini? Saya, kalau saya ajar, saya suka anda buat ekor sotong. Kena buat ekor sotong. Itu sebab dia, kalau kita tak buat ekor sotong, kemungkinan basi atas tu, kita, orang kata apa, hujung basi tu, bila kita jahit sekali, bahagian bawah tu dia akan terangkat, bahagian basi, sebab kita jahit bahagian basi atas. So, kalau anda buat ekor sotong, dia selamat. Fungsi untuk ekor sotong, itulah dia. Untuk mengelakkan bahagian bawah terangkat. Sama juga dengan baju. Kalau kita kita jahit bahagian sisi, kadang-kadang basi yang kita letak tu, mungkin terkurang, masa kita putung kain. Lepas tu kita tarik basi tu ke atas. So baju tu macam terangkat. Pernah tak mengalami masalah tu? So sebab tu pentingnya buat ekor sotong. Okay? Sangat-sangat penting. Ini adalah salah satu sebab lah. Kenapa kita buat ekor sotong. Untuk mengelakkan daripada hujung bukaan kaki tu dia terangkat. Okay? So insyaAllah cuba, anda boleh cuba. Siapa tadi? Nazrin. So ini hasil dia. Dan yang terakhir sebelum kita nak pakai seluar ni, kan, bahagian terakhir dekat kita punya getah ni tadi, kita kena jahit dekat bahagian tengah tau. Kalau kita tak jahit, nanti akan menyebabkan bahagian getah kita bergulung-gulung. Dah tak selesa nak pakai. So, kita jahit bahagian tengah menggunakan jahitan kasar. Jahitan nombor 4. Okay? So, saya tunjuk kat sini. Kita tukar mata kira nombor 4. Jahitan kasar. Dan kita akan jahit di tengah-tengah. Sekejap je siapkan. Sebenarnya, kalau kita jahit seluar ni, tak sampai 10 minit pun dah siap. Cuma saya ajar satu-satu, kan? Dan saya beri penerangan. Okay? So, dekat sini, di tengah-tengah getah ni, tak nampak ekor sotongnya. Tadi kan saya dah tunjuk masa saya jahit. Okay, nampak tak di tengah-tengah ni, letakkan jarum, pastikan mata kira nombor 4. Okay, dan masa nak jahit ni, kena tarik. Jangan biarkan dia macam ni, tak boleh. Kena tarik. Tarik dan jahit. Macam tu. Okay, tarik, jahit. Di tengah-tengah eh. Okay, tarik dan jahit. Alright, sampailah habis. Sampailah kita temu semula di tempat yang kita mula tadi. Mesti kena tarik tau. Tarik kena jalan sekali. Jangan tarik tapi tak jalan mesin. Nanti jarum patah. Okay, tarik jalan mesin. Tangan pun mesti jalan. Macam tu. Sampailah dekat kita temu dekat tempat kita mula tadi. Matikan jahitan. Dah pun siap. Tadi yang tanya, apa itu ekor sotong? Ekor sotong tu adalah bahagian basi. Dia biasa kita akan buat di celah-celah lah. Macam dekat, kalau baju dekat bahagian bawah ketiak, cantuman ketiak tu, kita akan buat ekor sotong juga. Ekor sotong ni adalah jahitan yang bawah ni. Nampak tak? Sebab apa nama dia kita panggil ekor sotong? Bila kita lipat, nampak tak dia macam ekor sotong? Itulah dia namakan ekor sotong. Fungsi dia untuk keselamatan daripada ataupun untuk kita elakkan bahagian hujung bawah baju atau hujung bawah seluar tu dia terangkat. Sebab apa dia terangkat? Sebenarnya kita dah makan basi dia dekat atas ni. Kita dah jahit sekali. Itulah sebab kenapa bahagian bawah tu terangkat. Okay? Kalau tak percaya, cubalah anda snapkan sedikit basi. Bahagian yang terangkat tu dia akan jadi elok. Sebab apa? Dia terangkat sebab dia tekanan. Anda dah tarik bahagian basi dia ni ke atas. So, dia terangkatlah. Dia tekanan. Alright? Sebab tu kita buat ekor sotong. Clear eh? Inilah nama dia, ekor sotong. Siapa yang tak nampak, nanti tengok balik sesi kita jahit tadi. Okay? So, jom saya tunjuk seluar yang dah siap. Lebih clear kat sini. Okay? Ini dia. Yang dah siap. Tinggal kita iron lah. Iron elok-elok. Okay? So, kita kena tahu mana depan, mana belakang. Macam mana kita nak tahu depan dengan belakang? Kita tengok dekat bahagian cawat. Okay? Kita samakan dia. Macam ni. Okay? Bahagian cawat dia kita samakan. Kemudian kita tengok. Mana yang cawat lebih labur? Okay, anda tengok kat sini. Nampak tak cawat yang lebih labur? Kalau nampak cawat lebih labur, ini adalah bahagian belakang. Cawat yang lebih pendek tu adalah bahagian depan. So, dia macam ni lah. Kalau saya punya lah. Dia macam ni. Boleh nampak eh? So, inilah seluar palazzo kita. Iron cantik-cantik, kemas-kemas. InsyaAllah, memang selesa dipakai. Okay?
Ha, cawat dia. Alright, ha, dekat sini bahagian cawat dia. Okay, cawat dia memang sedang-sedang elok. Tak terlampau labuh, tak terlampau ke atas sangat. Ha, itulah dia seluar palazzo. Alright, boleh tak? Boleh buat? Rasa-rasa agak-agak boleh buat? Ha, mudah saja. Okay. InsyaAllah, kalau anda betul-betul berminat dengan anda jahit palazzo saja, anda dah boleh jadi pendapatan. Ha, buat palazzo ready-made ke, tapi anda kena tahulah ukuran ready-made tu macam mana. Berapa ukuran ready-made. Itu kena bergurulah, kena belajar ataupun tanya. Ha, kena tanya orang ataupun kalau anda nak senang, saya suka anda berguru dah dengan orang yang ada proven success. Okay? Alright? So, ada soalan setakat ni? Ha, sekejap je untuk kita hasilkan seluar palazzo. Ini dia. Ada soalan lagi tak? Saya punya screen kat sini. Okay, clear eh? Alright, so alhamdulillah kita dah siapkan seluar palazzo kita. Poket dekat sini. Saya buat poket sebelah je. Ha, poket saya dekat sini. So, bila kita pakai poket kita di sini, kita boleh senang je kita selok poket sampai bawah. Ha, ni kita selok macam ni je. Eh? Ha, sebab itulah saya cakap dia punya panjang katung poket adalah 13 inci. Ha, jangan pula anda buat 15-16, nanti anda nak sarung, orang kata nak selok poket sampai kena tunduk ke bawah. Okay, ha, 13 inci adalah panjang untuk kantong poket. Ha, siapa yang terlepas untuk sesi macam mana potong kain, anda boleh tengok semula. Ha, cara potong kain semua ada. So, anda scroll je dekat Facebook Tizaza. Okay, so setakat ini saja. Saya harapkan anda semua dapatlah sedikit sebanyak ilmu pada malam ini, iaitu seluar palazzo. Alhamdulillah, kita dah siapkan dah seluar palazzo. Seluar palazzo ni pun saya gunakan kain cotton Toyobo yang mana memang sangat-sangat selesa. Okay, ha, dia tidaklah keras. Ada cotton yang keras tau, tapi cotton Toyobo ni dia tak keras. Dia sejuk dan juga mudah diuruskan. Okay, so saya rasa setakat ini saja. Terima kasih banyak-banyak kepada anda yang stay bersama Tizaza daripada awal sampailah ke hari ini dan mudah-mudahan pada live lain yang seterusnya. Terima kasih juga kepada anda yang sentiasa share. So, terima kasih banyak-banyak. Saya doakan anda semua dipermudahkan segala urusan, kaya dan berjaya dunia dan akhirat. So, akhir kata daripada saya, yang baik itu datangnya daripada Allah SWT. Yang lemah, yang kurang itu adalah daripada diri saya sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semua. Terima kasih. Bye-bye.